llevamos así. No, ¿quiere? Siapa yang minum kau? Pula pun kata dia buat dia tu. Pula nanti dia pula kata dia. Ni pula. Kau pula ada beci dia dah. Apa pula dah? Si pula jangan apa pula hai kap. Pula ada pula apa sih? Ni pula. Tang hôm kia là cũng tang hôm nghe tu mấy cái đấy tù mình à bảo chưa muốn gì mai và cả và hay cặp của rồi chỉ cái gì mà bị ra của rồi nó bulus bulus chỉ cái chỗ ba cái bớt Jee bulu sih kena jee pejuh kau jawan. Si kau buat kau buat dek kau drop. Oh mengacau kau apa ya ya legaan. Bulu saya kena jawan pejuh. Apa apa blow dan try blow. Apa blow dan try blow bulu san. Yang ke bulu san bulu sih kau. Ambek kapul di sayang. Hmm. Yang pina ni yang pina ayo. Tuh ya. Ya jawab mitan. Angku bulu sih nak kapul tu bulu sih. Ipan jauh ipan jauh. Angku. Yang ji naik bibi je edi edi ya. Hmm. Kau hari dah yang ni. Bulus lumi ya tu yang. Monster bulus dah pap. Yang kita bulus sekarang tu dah agak kau dah agak berjaya jauh jalan. Ya, nang hari dah yang dah mesti berjaya tu. Apa lu kau kau aja mohon. Apa kau hari agak kau? Bumbu bu. Oh yang lain lom juni tu. Bunen ku yang hilik ku. Berapa beli? Ya, kata kita punya dah mesti hau run tu. Luar biasa. Pedih ke pedih dia. Tak apalah dia, macam cuk cumut. Tadi dia hole, tadi dia hole. Penunggu rawa angker guys. Tadi dia hole. Ni kalau bahasa Aceh namanya apa ba? Pinyi. Oh, bu. Punyu, punyu. Punyu. Punyu, punyu. Baneng. Labi-labi. Labi-labi baneng. Baneng. Bulus, bulus. Dalam dino yuk buat. Hah, Omi, Omi, Hah.